Okey, barang dah sampai. Ini adalah untuk spare Samsung punya mesin lah. So belum pakai lagi macam mana berfungsi ataupun tidak. Harap-harap berfungsi lah. Pakai semua okey, elok, datang keadaan baik semua. So hopefully dia berfungsi dengan baik lepas ni. Korang boleh try lah beli dekat sini. Okey. Sama dengan cendol.